Mike, ditutup, bye. Ah, kokoh satu, kokoh. Dekat, dekat top dia. Dekat top, top dia. I'm hit! Great. Joyo, depan Joyo. Mission accomplished. Operation is go. Headshot. Nice shot. Double kill. Nice. I'm reloading. Mission accomplished. Reload. Yes. Operation is go. Ultra kill. Headshot. Rock and load. Yes. Yeah. Yaudo Floro. Grenade! Changing back. Yeah, yeah, ada orang ni. Lihat, lihat, lihat. Free lagi, Rik. Free lagi. Tolak. Excellent. Mission accomplished. Nice. Changing mag. Rock and load. Grenade! Grenade! Fire in the hole! Fire in the hole! Reloading. Nice. Jangan air, jangan air. Mana? Mana, mana, mana? Thanks. Reloading. Kanan aku mana? Double kill. Revenge. Mission accomplished. Dia belah tadi. Ya. Yeah. Tadi aku nampak kaki dia tadi. Oh. Dia, tadi aku bunuh tadi kat kau. Mana sel? Oh, dia lari kau, lari kau. Eh, tu duduk kai kai. Dia kai. Ah. Gila. Dah. Aduh, ah kai kai kiri kiri. Mission accomplished. Ingat kai. Oh ya lah. Oh ya. Mission accomplished. Nice. Revenge.
score.